Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV berhasrat membangunkan hub oleokimia global di Indonesia jika cadangan pembelian simpanan tanah Eagle High Plantations EHP dapat dimutamatkan. Pembangunan hub berkenaan bukan sahaja memberi nilai tambah kepada aktiviti hiliran FGV, malah memperkasa perniagaan syarikat peladangan itu. Wartawan Lim Feng Feng melaporkan. Perkongsian FGV dan Raja Wali Group dilihat sebagai padanan strategik memandangkan kepakaran FGV yang mampu mengkomersialkan tanah PT Eagle. Kerjasama ini berpotensi menjana pendapatan berterusan bagi kumpulan itu dalam jangka masa panjang menerusi penerokaan pasaran luar. Menurut Presiden Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Dr. Muhammad Emir Mavani Abdullah, FGV kini sedang mengadakan perbincangan dengan EHP dan Kumpulan Raja Wali bagi menjayakan projek itu. Fully integrated oleochemical hub for the global world, but it can be located somewhere in Indonesia. So we are discussing that not only with our partners from Eagle High Raja Wali. We are also discussing them together with our global partners and see how can we realize this to happen. Because we see in Indonesia that they want to go further downstream. Beliau percaya kerjasama dengan Raja Wali Group menerusi perkongsian strategik akan melonjakkan penguasaan pasaran minyak sawit globalnya kepada 15% daripada 7% ketika ini. Ini memandangkan potensi kadar perahan minyak yang dihasilkan EHP adalah lebih tinggi mencecah 25.9% bagi pokok berusia 8 tahun ke atas. Dalam pada itu, Datuk Dr. Muhammad Emir yakin harga saham FGV akan kembali melonjak akhir tahun ini berdasarkan unjuran harga komoditi dunia yang kembali pulih dalam tempoh beberapa bulan akan datang.